Dibi mana ada juga tak alek kena. Pura. Oka kau ni. Tenek pun tenek. Tenek tu Sunji bhai tu okay, kamera tu hoi tu dance na. Tu alek salah. Apa salah? Eh, sangat re. Eh, dah lah, dah lah, dah lah. Salam ko jahar ke, ar ni to jekale shooting le uduk kena, ar to final location re mena kale ya, ar jekin le, nyala banu kal ka shooting ko jalu kena. Raymond. Jual nak apa sih? Ayah ni lalat kan kamera ni. Handai handai. Ya betul. Dah lah dah lah.
Sleep on. Rumah kita tani. Rumah kalau holy beror. Oh.